Wasabila ila halaman 10 baris 18 daripada atas, dan jika ada air. Tengok muka surat yang ke-10, halaman yang ke-10, baris yang ke-18 dari atas. Dan jika ada air itu tiada terkaya dia dan berbenda yang mukhalif, yang terkaya, ingat dan kita katakan terkaya bermaksud tiada terhindar. Dan jika ada air itu tiada terkaya, tak terhindar, terkaya terhindar, ya, tidak terhindar, susah nak jaga benda tidak air, ini tak terkaya. Bukan air banyak ada benda, bukan maksud jika air itu tiada terkaya jadi benda, maka air sikit benda, bukan itu. Perkataan terkaya istilah yang digunakan dalam kitab fiqh, terjemah dari kata Arab. Ya. Jadi terkaya maksudnya terhindar, tiada terkaya, tiada terhindar, susah nak hindarkan air daripada benda itu, atau susah nak hindarkan benda itu dari air, maksudnya terkaya. Dan jika ada air itu tiada terkaya dia, tiada terhindar dia daripada benda yang mukhalif. Mukhalif, ingat istilah maksud mukhalif, bersebatian. Bila dia bercampur dengan air, bercampur secara bersebatian, dipanggil mukhalif. Benda itu air susah nak terhindar daripada dia. Dia bila bercampur dengan air, bercampur secara sebati, yakni suka memelihara akan air. Itu makna terkaya. Yakni suka, yakni bahasa Arab yang telah jadi bahasa kita, maksudnya suka, maksud mereka Arab juga, asal dan poswada. Yakni suka, maksudnya suka memelihara akan air itu daripada, susah menjaga air daripada benda. Mana contohnya? Ya, campur secara mukhalif. Seperti adalah benda yang mukhalif itu lumut. Nak jaga lumut pada air, susah. Ada air, ada lumut, susah nak jaga. Tiada terkaya, tiada terhindar. Biasanya air ada lumut, contohnya. Atau kiambang, ada air, ada nak kiambang. Atau kiambang yang ada sedia di dalam air. Kiambang itu ataupun lumut itu, tambah kata, yang sedia ada di dalam air. Kiambang ataupun lumut itu, atau kiambang itu yang sudah luluh lantak, hancur, garis dan luluh lantak, hancur, bersebati, ia hancur lebur dalam air. Ia di dalam air, yang luluh lantak ia, yang hancur, bersebati ia, di dalamnya, seperti itu air, di dalam air. Atau garam laut, ya, dalam perbincangan fiqh, garam dipecah pada dua. Satu
ia di dalamnya, hancur bersebati ia di dalamnya. Di dalamnya dalam air. Jadi apa hukum air? Maka air yang berubah dengan mana-mana tambahkan, dengan mana-mana, dengan tambahkan, dengan mana-mana dari yang tersebut itu. Maka air yang berubah dengan mana-mana dari yang tersebut itu menyucikan jiwa. Jiwa itu juga menyucikan juga. Macam mana berubah sehingga menghilangkan mana-mana sifat air? Contoh kita macam zaman orang kita sebelah sini pergi tolong pokok padi di Kedah zaman dulu, air dalam telaga di dalam bendang lebih kurang macam air liu belalang. Air liu belalang tentu ingat ini macam air kopi lah, sebab di atas telaga tu ada pokok rambutan, daun yang turun, air telaga jadi macam air liu belalang. Boleh tak minum? Dia ada di sini benda dia. Ya? Menyucikan juga. Menyuci itu, dan jika banyak ubah itu perubahan, dan jika banyak perubahannya sekalipun, banyak perubahannya. Sampai kalau letak air dalam gelas, orang tak kata air kan? Orang kata air apa dah? Geng-geng yang pernah mengukur, cikgu tak ada. Dan Pak Ia zaman kita belah kita, Pak Ia zaman belah zaman kecil orang-orang tu, zaman tu pergi mengukur lah. Memang air tu kan, cikgu, air betul-betul menjadi kopi tu. Kedah, masa ambil padi tu musim kering, dalam bendang tak ada air. Air dalam telaga tu pula biasa di atas tu rambutan. Dulu-dulu orang bisa sembah Kedah satu masa dulu, geng ni. Sampai tak kita tak ada lah geng yang ukur. Okey lah. Walaupun berubah, jika banyak perubahannya sekalipun. Sebab apa menyucikan dia? Kerana suka memelihara akan air daripadanya. Susah nak pelihara air daripadanya. Ya? Dan demikian lagi